was once a day that I would pray for you. I'd go and misbehave just so you'd notice too. Sneaking looks up and down from across the room. And damn, what a hell of a view. I feel good, you look great. I like you, I can't wait. A first time, a first date. You're so fine, I'm so late. You sip wine, I drink straight. Don't waste time to my place. I feel my heart erase. So catch me if I fall. Salam sejahtera Malaysia, selamat datang ke channel Evasi Channel. Isu hangat hari ini berkaitan dengan Ruhainis. Satu artikel daripada Emsta sensasi. Terdapat kabar angin Ruhainis sudah bergelar isteri. Dokumen perniagaan di London tersebar. Artikel bertarik 6 April 2024. Ketika kes khalwat dengan penyanyi Alif Aziz masih belum selesai, nama pelakon Ruhainis sekali lagi menjadi bualan selepas timbul dakwaan kononnya dia sudah berkahwin. Menerusi satu pendedahan di akaun TikTok milik Myra Alana, status Ruhainis yang digelar sebagai Muse dikatakan sebagai bukti dia sudah menjadi istri orang. Ia susulan nama Ruhainis didaftarkan sebagai Miss atau Puan dalam sebuah urusan perniagaan di London, United Kingdom. Ini adalah paparan dokumen mendakwa Ruhainis sudah berkahwin. Malah dia dan individu dikatakan memiliki perniagaan NRF MEJ Beauty LTD yang menggabungkan nama dia dan seorang individu sebagai sebuah syarikat. Nama dia guna Miss dan bukannya Miss. Gelaran Miss MRS untuk orang yang dah berkahwin, komen netizen. Individu yang berkongsi perkara itu turut memuat naik gambar sebuah rumah di sana yang tidak pasti apa kaitan dengan mereka. Bagaimanapun, dalam satu hantaran berkenaan tertera status syarikat itu telah dibubarkan. Mr. E bekas kekasih. Mereka kerja bersama dan syarikat pun guna gabungan nama berdua, balas seorang pengguna TikTok. Namun begitu, tuduhan tersebut tidak boleh diterima selagi tiada bukti kuku seperti pengesahan perkawinan daripada pihak berautoriti ataupun daripada Ruhainis sendiri. Sebaliknya, ia hanyalah sekadar tuduhan netizen sahaja. Ruhainis sebelum ini pernah berkongsi tentang kekasihnya yang dikenali sebagai Mr. E dan tinggal di luar negara. Bagaimanapun, dia tidak pernah mendedahkan wajah lelaki berkenaan. Nama Ruhainis kini hangat menjadi perbualan ramai susulan isu ditangkap oleh pihak Jabatan Agama Islam Wilayah Persekutuan ataupun JAWI atas dakwaan khalwat bersama Alif pada 9 Mac lalu. Ini pasti menggemparkan seluruh Malaysia. Apa komen anda? Sekian saja, teruskan bersama di dalam channel ini.